나 양식이다 좀. 이들이 아밤 아즈미가 아밤 아즈마기들. 예미, 자네 미 그 당신이. 아, 맞아. 그래 드레니 오케이 오케이 이제 딱 무사마. �adi kita teruskan hajat hingga ke puncak. Okay, abah Azmi kata. Kita santai ya. Santai ya. Okey, jom. Itu dia. Otai Azwa. Laju dia kat atas. Gunung Angsi. Bagus starting point. Mana? Ha. Okey. Okey, steady ni. Steady. Oh, pancit. Mengah. Ini nasi lemak punya pasal. Kita lah jadi mengah. Tapi nasi lemak tu sedap. Okay, Mi, jom. Jom, jom. Ini memang mencanak punya naik ni. Hai. Okay, jom. Ha. Okay, sikit dah trail. Tak berapa mencanak dah. Baliklah kita. Okay, Mi dah on dah ni. Kita dah 500 meter dah ni, Mi. Okay. 300 meter. Wah. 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 Dah mendapat ni. Kena. Oh, naik sana. Okey, itu dia. Abang Azmi kita mendaki. Oh. Ini lagi dahsyat ni daripada Jabal Hafid dengan Jabal Jaiz ni. Oh, ya. Yeah. Oh, ya. Yeah. Ya, ya, ya. Ya. Oh. Ah, kecil sikit jalan ni. Tadi ke bawah tadi jalan besar. Okey, kita dah start menurun ni. Sebab suara orang pun dah dengar, dah dekat dengan puncak ni kot. Abang Azmi kita laju di bawah tu. Jom kita follow dia dulu. Hari ni pun track basah lah. Malam tadi hujan ke apa ni.
Ha, okey tu dia. Kat bawah dah kita. Ya. Oh, lecak lagi ni. Tak minta, tak ada pacat lah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Oh, grip terbaik ni. Pacak tinggi. Oh.